dakwaan nasi kandar di negara ini menggunakan daging anjing dinafikan sekeras-kerasnya Persatuan Pengusaha Restoran Muslim Malaysia Presma. Timbalan Presiden Datuk Khadhar Shah Abdul Razak berkata perkara itu menjadi viral di laman sosial sejak kemarin. Ia selepas seorang lelaki menggunakan nama Udin Di Raja memuat naik berita serta gambar berhubung dakwaan itu. Tegas beliau, berita dan gambar terbabit merupakan laporan daripada sebuah saluran televisyen dan portal di Tamil Nadu, India. Justru Presma mahu pihak polis menjalankan siasatan dan mengambil tindakan terhadap pihak yang menyebar perkara itu sehingga menjejaskan imej Malaysia sebagai negara Islam. Orang ramai turut diminta berhenti menyebarkan viral berkenaan.